Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaberi sekalian. Hari ini Raja Petra Kamarudin telah meninggal dunia pada usia 74 tahun. Dan inilah Raja Petra yang saya kenali yang mungkin anda patut kenali. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita ni macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bagi generasi baru, terutamanya anak-anak Papa, mungkin mereka hanya menganggap bahawa Raja Petra hanyalah salah seorang daripada Saitro yang hanya mahu untuk mengutuk anak Ibrahim. Hanyalah orang kata apa, Saitro yang tidak berkualiti dan ramai juga yang telah peli. Terutamanya ketika zaman dah cukup jumlah tu kan. Mereka kata, oh Perikatan Nasional bila lagi nak angkat sumpah depan istana Raja Petra? Ha, macam itulah pilihan-pilihan mereka. Tetapi seandainya kalau mereka ini mengenalilah Raja Petra ini daripada awal, mereka sudah pasti tidak akan berkata demikian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mengetahui tentang Raja Petra ini dah lama, iaitu sejak reformasi 1998 lagi. Ketika itu, Raja Petra telah menggerakkan satu gerakan yang telah dipanggil Free Anwar Campaign. Di mana Free Anwar Campaign ini antara lain untuk mendapatkan sokongan-sokongan daripada luar negara dan juga untuk menghebahkan kepada dunia tentang ketidakadilan yang didakwa dilakukan ke Anwar Ibrahim pada tahun 1998 itu dan kalau kita masih ingat sebenarnya antara penggerak utama reformasi pada ketika itu ialah Raja Petra Kamaruddin dan kempen Free Anwar ini memang sangat-sangat berjaya sebenarnya merupakan antara kempen Raja Petra yang paling berjaya lah dalam sejarah di mana sampai timbalan Presiden Amerika Syarikat iaitu Al Gore siap turun dekat Malaysia walaupun atas jemputan rasmi untuk program lain dan sebagainya tetapi beliau telah mengambil kesempatan berucap atas pentas untuk berkempen agar kerajaan Malaysia ini membebaskan Anwar sehingga menyebabkan orang-orang AMNO -orang pada ketika itu betul-betul marah dengan Alga dan menuntut agar Argo tidak dibenarkan lagi untuk masuk ke dalam Malaysia dan kemudiannya Raja Petra tidak berapa lama lepas itu telah mewujudkan satu portal yang sangat-sangat popular iaitu The Malaysian Today di mana portal-portal itu mendedahkan kritikan-kritikan beliau terhadap kerajaan Tun Dr. Mahathir pada ketika itu dan kemudiannya kerajaan Pak Lah dan selepasnya kerajaan Najib pada peringkat awalnya. Dan ramailah antara mereka yang mengikuti politik tempatan merupakan pelanggan kepada The Malaysia Today dan menganggap bahawa setiap apa yang dikeluarkan daripada Malaysia Today itu merupakan satu fakta yang memang tidak boleh disanggah lagi. Dan Raja Petra ini memang mempunyai satu kelebihan beliau seolah-olahnya tahu cerita-cerita drama politik kita dan beliau dapat menyatakan sesuatu itu sebelum perkara itu keluar pun sebenarnya. Saya tak perlu nak cerita jauh-jauh. Saya hanya nak cerita tentang sejak dulu menjak ini pada tahun lepas sebagai contohnya di mana beliau lah antara orang terawal yang telah memaklumkan ataupun yang telah memberitahu betapa Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Wan Saiful Wan Jan bakal didakwa atas kesalahan-kesalahan yang berkait dengan jana wibawa. Pada ketika itu, benda masih belum clear. Tetapi, 2-3 minggu sebelum itu, Raja Petra dah memaklumkan Muhyiddin dan juga Wan Saiful bakal dakwa atas alasan yang berkait dengan jana wibawa. Dan memang betul pun. Selepas itu, Muhyiddin dan juga Wan Saiful Wan Jan telah didakwa atas kesalahan-kesalahan yang tertentu itu. Jadi, ramai orang macam mengikuti Raja Petra pada ketika itu. Bahkan sehingga kini pun, kerana beliau kelihatannya memang mempunyai begitu banyak info-info. Terutamanya info-info dari dalam istana. Dan kemudiannya pada Mei 2008 kalau tak salah saya. Iaitu beberapa ketika selepas PRU yang ke-12. Raja Petra telah ditahan polis dan telah ditempatkan di penjara Sungai Buloh. Atas kritikan-kritikan beliau lah ke atas kerajaan dan sebagainya. Dan saya masih ingat lagi pada ketika itu. PKR telah menggerakkan satu gerakan Lilin Vigil iaitu ahli-ahli PKR dan juga beberapa pihak di Pakatan Rakyat pada ketika itu berkumpul di hadapan penjara Sungai Buloh sambil memegang sebatang lilin yang dijalankan sebagai satu simbolik meminta kerajaan membebaskan Raja Petra dan masa itu saya dapat ajakan juga untuk pergi ke sana tetapi saya tak pergilah sebab ialah Memang terdapat satu orang kata apa keraguan jugalah bagi umat Islam untuk mengamalkan perkara sedemikian. Sebab ianya kelihatannya macam Mengikut agama lain. Tetapi itu bukan cerita sebenarnya lah. Itu bukan cerita yang utamanya. Dan kalau tak salah saya. Lebih kurang dalam sejam lebih kot mereka ini berkumpul. Sebelum diminta bersurai oleh pihak polis. Dan tak berapa lama lepas itu. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Raja Petra pernah ditahan oleh ISA. Lebih kurang September 2008. Kalau tak salah saya. Beliau telah ditahan melalui akta ISA. Kerana dikatakan telah menghina Islam. Dalam salah satu tulisan blog beliau. Tetapi tahanan tersebut tidak betul tu bertahan lama kerana pihak pegang beliau telah berjaya memfailkan perintah habeas corpus ataupun perintah yang menyatakan bahawa penahanan Raja Petra pada ketika itu tidak melalui undang-undang yang sah. Jadi beliau pun bebas. Dan tak berapa lama lepas itu, beliau dan seluruh keluarga beliau berhijrah ke Manchester United Kingdom dan terus menetap di sana sampailah hari pemergian beliau pada hari ini dan sepanjang beliau berada dekat luar negara memang terdapat pelbagai usahalah daripada kerajaan Malaysia untuk membawa beliau balik ke Malaysia kerana beliau berhadapan dengan pelbagai tuduhan dan juga dakwaan dekat negara kita ini daripada mana-mana kerajaan pun sebenarnya tetapi beliau dapat stay dekat UK kerana of course lah bukan senang untuk extradite sesiapa dari UK untuk balik ke Malaysia mereka kena melalui kedutaan mereka kena pastikan yang orang kata apa Uh, ada penahanan, ada sebab yang begitu kukuh lah untuk bawa balik Raja Petra ke Malaysia sebagainya kan. Beliau pernah terangkan tentang perkara ini. Dan sehingga ke hari ini, pihak kerajaan Malaysia tak kira apa kerajaan pun gagal untuk membawa Raja Petra pulang balik ke Malaysia. Dan walaupun beliau berada ke UK, beliau terus menulis. Beliau terus memberikan kata-kata dan juga pandangan-pandangan beliau berkenaan politik tanah air. Memberikan orang kata apa, insight beliau yang sangat-sangat luar biasa. Tetapi satu perkara. Raja Petra yang dahulunya merupakan penyokong tegar Datuk Seri Anwar Ibrahim sehingga sanggup kemenjara kena beliau, selepas itu berubah menjadi pengkritik tegar Datuk Seri Anwar Ibrahim pula. Lain macam betul pada ketika itu sehingga menyebabkan gegar jugalah Pakatan Rakyat pada ketika itu kan. Dan tidak kurang juga yang menyatakan Raja Petra pada ketika itu telah pun diberi oleh Kerajaan Najib, telah pun menjualkan jiwanya kepada syaitan macam tu lebih kurang kerana telah berubah 180 darjah Daripada menjadi penyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim Berubah menjadi penyokong ataupun pengkritik sebenarnya Kepada Datuk Seri Anwar Kita tak boleh kata yang Raja Petra ini penyokong Najib sebenarnya tahu Sebab dia tidak pernah lah macam menulis betapa beliau sokong Najib per se Tetapi beliau ni banyak mengkritik Anwar Ibrahim Dan ramai yang tertanya-tanya Mengapakah Raja Petra berpusing seperti itu Dan kemudiannya orang-orang yang selama ini memuji beliau Memuji beliau membenci beliau akhirnya dan menggelarkan beliau dengan pelbagai perkataan, pelbagai nama yang tidak enak untuk didengar. Tetapi itulah Raja Petra tetap Raja Petra, beliau terus menulis. Sehinggalah The Malaysia Today tidak dapat diakses di Malaysia, kemudian dapat diakses balik dan macam-macam lagi lah. Pelbagai naik dan turun telah dialami beliau dalam perjalanan beliau dalam dunia politik tanah air ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan pada ketika PRU yang ke-15 pun, Beliau antara yang mengeluarkan pandangan betapa Perikatan Nasional mempunyai peluang yang agak besar untuk sekurang-kurangnya mendapatkan lebih banyak kerusi walaupun beliau tidak yakin PM boleh menang. Dan ternyata memang pandangan beliau adalah betul pada ketika itu. Saya mendapat satu penghargaan sebenarnya apabila saya pada peringkat awal perlibatan saya dan dunia YouTube dekat social media ini, saya dapat bersahabat dengan beliau. Dapat akhirnya menjadikan beliau sebagai sahabat saya, sebagai kawan saya. Dan saya berasa sangat bangga kerana beliau pernah memuji saya secara langsung dalam satu live TikTok di mana beliau mengatakan bahawa video-video saya adalah antara video yang beliau sangat ikuti kerana cara penyampaian saya dan sebagainya lah. Saya tak ingat detail apa beliau cakap tetapi itulah. Mendengarkan benda itu datang daripada seseorang yang mempunyai status legenda dalam politik tanah air di social media seperti beliau memang membuatkan saya semacam sangat bangga dan terharu. Apatah lagi, salah seorang sepupu beliau merupakan pengikut tegar saya dekat TikTok dan juga YouTube. Jadi, apa-apa pun, banyak juga info-info yang saya dapat daripada beliau yang saya laporkan kepada anda. Sebagai contohnya, info berkenaan dengan Janawi Bawa, info berkenaan dengan langkah Dubai yang sebenarnya hampir menjadi dan macam-macam lagi perkara sebenarnya. Dan secara asasnya, Raja Petra ini merupakan seorang blogger ataupun seorang vlogger pada hujung hayatnya yang boleh kita katakan tidak akan ada galang penggantinya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita mungkin tidak akan dapat berjumpa lagi seorang vlogger dan juga blogger yang seolah-olahnya mempunyai pengetahuan yang sangat-sangat luas terhadap benda-benda yang belum dikeluarkan lagi. Sampai menyebabkan ramai pihak juga lah gegor sebenarnya kan. Walaupun saya yakin akan ada, akan ada anak-anak papa yang mempermainkan berita kematian beliau ini. Tetapi saya nak menyuruh kepada anda semua. Tak kira apa jawapan politik anda. Tinggalkan kejap baju politik anda. Dan sama-sama kita mendoakan kesejahteraan buat Raja Petah Kamarudin. Apa-apa saja dosa beliau yang beliau lakukan secara peribadi. Itu adalah antara beliau dengan Allah. Yang penting kita kena akui dan hargai. Betapa Raja Petra ini pernah mewarnai dunia politik kita dengan pandangan-pandangan yang begitu jitu dan juga pendedahan-pendedahan yang jarang sekali tak betul sebenarnya. Dan akhir kalam, saya ingin mengucapkan salam takziah kepada seluruh ahli keluarga Raja Petra atas pemergian beliau. Dan saya doakan agar roh beliau dicucurkan rahmat dan beliau dilentakkan di kalangan mereka yang beruntung di sisi Allah SWT. Dan sama-samalah tuan-tuan dan sekalian, untuk mengakhiri video ini, kita sedahkahkanlah Al-Fatihah kepada Allah Yaham. رجب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين